Tidak dinafikan, laman sosial Instagram yang semakin berkembang saban hari merupakan medium terbaik untuk membina konten dan melebarkan pengaruh seseorang. Untuk tujuan pemasaran diri, platform ini dapat menjadi aset terbaik, terutamanya daripada segi faktor kosnya yang murah dibandingkan dengan kaedah pemasaran dan periklanan yang lain. Melihatkan hakikat ini, jika anda bercita-cita mahu menjadi seorang influencer, anda boleh melihat Instagram sebagai satu peluang untuk berkembang. Seperti juga 6 Instafamous yang boleh dijadikan rujukan kepada sesiapa yang hendak bermula. Antaranya Adira Salahudi, Cupcake Aisyah, Amira Han, Johannes Sani dan Choki. Untuk video kali ini, admin akan menceritakan serba sedikit mengenai biodata Instafamous Choki. Nama penuh Choki adalah Muhammad Danish Daniel. Instagram beliau kini mempunyai lebih daripada 600,000 followers. Choki merupakan seorang remaja Malaysia yang mencipta fenomena di aplikasi TikTok dan Instagram kerana sering menghasilkan video slow motion. Beliau mendapat julukan nama King Slomo di kalangan para followersnya. Beliau juga mempunyai channel YouTube sendiri yang kini mendapat lebih daripada 100,000 subscribers. Walaupun video di YouTube beliau tidak menghasilkan hasil editing yang canggih dan menarik, tetapi video di YouTube tersebut tetap mendapat lebih daripada 100,000 tontonan walaupun baru memuat naik video tersebut dalam tempoh masa hanya beberapa jam. Akibat fenomena Choki ini tular, banyak video yang membuat video parodi berkenaan Choki, antaranya ASA Production. Video berkenaan mendapat tempat ketiga trending di YouTube.